Hello. Hello. Yes. Yes. No. No. Name. Name. Please. Please. Excuse me. Excuse me. Sorry. Sorry. Animals. Animals. Cat. Cat. Cow. Cow. Rabbit. Rabbit. Pig. Pig. Colors. Colors. Red. Red. Orange. Orange. Yellow. Yellow. Green. Green. Blue. Blue. Purple. Purple. Pink. Pink. Brown. Brown. White. White. Black. Black. Gold. Gold. Who. Who. When. When. What. What. How. How. Where. Where. Why. Why. Why? Why?